Hai, karena di barang-barang baik nak tunjuk korang. Kenapa kan? Hai, kami nak jual kereta ni. Wira V93. Tingkat masih baik. Nak buka harga RM9,800. Pasal harga tu kau boleh nego dekat owner dia. Owner nak tukar kereta sebab dia nak tukar ke kereta family. Yang kereta paling besar lah sebab dia double family kan. Kau nak tengok tak kebaikan kereta ni kan? Mana sini? Duduk. Manual, okey? Kereta-kereta manual. Kereta masih kita okey. Kalau kau tengok kat sini. Memang sini. Sini karo. Memang cantik lagi. Steering pula. Nadi. Nadi ya. Sambil tengok kat sini Nadi. Condition semua dalam kereta-kereta baik. Malaysia pun semua masih tip-top. Masih okey. Besok dah. Kalau kau tengok kat sini pun bonet pun luar, saya sini pun boleh masuk. Baring sikit tengok, tunjuk sikit ke dia orang. Kalau korang beli, mesti takkan menyesal.